Okey, saya akan tunjukkan setting yang biasa kita guna untuk coin changer ICT jenis CC6100. Boleh pakai juga dekat jenis CC6050 dengan CC6000. Okey, first kita tekan button manual dan kita tekan button D donkey 3 kali. 1 2 3. Dia tulis unlock sequence, masukkan password dia ABCD. A B C D. Okey, kita dah masuk sistem dalam dia. Tekan nak panah kiri atau kanan untuk tengok menu apa yang ada. Saya tekan nak panah kanan. Ya, biasa kita guna reset record. Kalau nak masuk, tekan F, enter. Are you sure? Tekan F lagi sekali. Reset record ni untuk reset segala transaksi yang digunakan oleh coin changer ni lah. Kalau tak nak back, saya tekan lagi kanan. Accept reject coin switch, kita tak tak guna. Tube open close switch tak guna. Configuration cash flow tak guna. Active cash flow tak guna. Change current cash flow pun tak guna. Change management pun tak guna. Idle display adalah display dekat depan ni. Dia ada dua jenis display kita boleh buat. Sama ada total coin value, berapa keping ditunjuk, tabung A berapa keping, tabung B berapa keping, tabung C berapa keping. Atau kalau kita nak tukar, dia tunjuk total quantity. Dalam ni berapa banyak baki yang ada. Saya biasa guna total quantity. Lepas tu dah settle, dah tekan F to change. Okay, tekan manual untuk back. Nak check balik, tekan lagi enter. Total quantity, tekan back. Next, BA type setting kita tak guna. Default setting ni adalah nak reset balik benda ni kepada setting asal, manufacturing setting lah. Manufacturing setting. Clear tube count untuk clearkan count dalam ni, reset balik tube dalam ni. Sebelum dah reset, kita kosongkan lah supaya nanti semua kosong kan. Okay, cassette type. Okay, kadang-kadang kita bila kita buat default setting, kita akan tertukar cassette type ni. Cassette type ni pastikan 02. 02 adalah untuk shilling baru sahaja. Dalam ni boleh masuk simpan shilling baru sahaja. Ada lagi 01, ada 03, ada 04. Tapi 01 tak silap saya untuk shilling baru dan lama. Okey, kita biasa 02. Tekan next. Ini 04 kan. Okey, saya tak nak tukar. 02. Tekan back. Check balik betul 02, tekan back. Error info, nak tengok error apa yang ada. Kadang-kadang error yang dalam tu pun kalau tak clear pun kadang-kadang kalau boleh guna tak ada masalah. Bill per transaction ni, okey ni penting juga. Tekan enter. Biasanya kita set 3 keping. Bill per transaction ni dia akan kawal dekat not acceptor ni. Berapa keping duit kertas yang boleh diterima. So kalau kita set 1 keping, okey RM1, lepas tu dia stop dah duit kertas tak boleh masuk. Duit sini boleh masuk banyak mana. Biasa kita guna RM3 ikut air harga maksimum air. Kalau harga maksimum air contoh RM2.5, air Milo dan sekitar RM2.5 kan. Kita set 3 keping dah cukup. So, tak ada kes akan tukar duit. Contohnya orang masuk sampai 4-5 keping duit duit RM1 tapi dibeli air baru RM2. Balance RM6, main duit shilling. Habis duit shilling kita. Dia boleh pergi sampai 9 keping. Okay. Saya set 3 keping, tekan back. Nak check balik, tekan enter balik. Betul tak 2 keping? Kalau tak betul, tekan up, tekan enter. Finish configuration. Okay, back, check balik betul lah. Okay, betul. Back, next. Cash flow mode. Okay, cash flow mode pun dia selalu guna. Untuk guna benda alah ni, untuk refill dia ada dua cara. Satu secara automatic. Automatic tu maksudnya kita tekan button manual, lepas tu kita tekan F, enter kan, kita masuk sekeping-sekeping daripada atas ni. So dia akan kira berapa keping, berapa value dalam tu. Satu lagi cara, itu nama dia cash flow mode. So nanti dia boleh tentukan berapa keping dalam tu. Satu lagi cara, kita isi direct dalam tabung. Bila kita nak isi direct dalam tabung ni, kita kena tukar kepada sensor mode. So sensor mode ni, untuk permulaan, kita kena top up semua tabung, kasih full. So nanti dia boleh tahu lah, ada sensor kat tengah-tengah ni, dia boleh tahu parah mana, high, low, medium macam tu lah kan. So saya tak suka benda tu, saya biasa guna yang cash flow mode supaya dia tahu exact berapa keping ada dalam ni. So kita pun tak perlu isi sampai penuh, separuh dah cukup. Okay, tekan manual, nak check balik betul lah cash flow. Okay, back, tekan manual. Next, ID setting tak perlu, coin setting, cashboard setting tak perlu, sensor adjustment pun tak perlu, reserve coin pun tak perlu,
accessibility option pun tak perlu, manual inventory adjustment tak perlu, residual credit tak perlu. Reject label setting ni pun penting. Reject label setting adalah benda ni. Kalau kita onkan benda ni, maksudnya benda ni berfungsi. Bermaksud orang masuk duit singgit, duit shilling atau duit kertas. Contoh dia masuk singgit, dia tekan benda ni, tekan tuas dekat sini kan, dekat depan tu, akan jatuh tekan benda ni. So shilling akan keluarkan baki lah. So kita nak offkan dia pun boleh. Tekan enter, sekarang katakan condition saya offkan. Let's say saya offkan. Tekan enter. So dia kata current off. Tekan manual, back. Check balik, off, okay back. So bila orang masuk duit pun, dia tekan benda ni, main keluar baki, baki tak akan keluar. Melainkan dia beli barang. Contoh dia masuk RM2, dia beli RM1.8, RM20 tetap keluar. Tapi kalau dia tekan main tekan-tekan ni, takkan keluar baki. Okay, next. Refill call tak perlu. Total in out, kita tengok berapa total yang dah ada dalam ni lah. Transaksi dia. Reset record, tadi dah back. Dah dia dah ni lah. Dah balik kepada menu asal. Okay, itu sahaja. Terima kasih. Dah settle. Tekan manual sekali. Okay, dekat sini dia tunjuk ID display. Yang ni sekarang dia tunjuk berapa keping. Berapa keping kan? Berapa keping. Lepas tu nanti dia akan tunjuk bila dah isi nanti, dia akan tunjuk berapa total amount dalam RM2 tadi. Itu sahaja.